Bukan senang nak senang, bukan susah nak susah. Syukur selalu, Alhamdulillah. Yang belum subscribe, please subscribe guys. Salam sejahtera. Setelah berbincang dengan semua ketua-ketua parti, mengambil kira perwakilan dari semua parti, semua wilayah dan juga perintahan wanita dan kalangan muda, saya persembahkan senarai petang tadi kepada Baharudin Yang Mulia Yang Dipertuan Agong, dan saya akan bacakan senarai yang telah diperkenan dan akad istiadat akad sumpah akan dia jalankan di Istana Negara pada jam 3 petang esok insyaAllah. Senarai Timbalan Menteri Kerajaan Perpaduan Dato' Seri Haji Ahmad bin Maslan, Timbalan Menteri Kewangan. Sim Chi Kyok, Stephen Sim, Timbalan Menteri Kewangan. Dato' Hajah Rubiah Betty Wang, Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah. Dato' Siti Aminah Aching, Timbalan Menteri Peladangan dan Komoditi. Dato' Haji Hasbi bin Habibullah, Timbalan Menteri Pengangkutan. Dato' Chan Fung Hin, Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Dato' Hajah Hanifah Hajar Taib, Timbalan Menteri Ekonomi. Akmal Nasrullah bin Muhammad Nasir, Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan. Adli Zahari, Timbalan Menteri Pertahanan. Tun Sri Abdul Rahman Muhammad, Timbalan Menteri Kerja Raya. Dato' Sri Dr. Samsul Anwar bin Nasr, Timbalan Menteri Dalam Negeri. Saudara Liu Chin Tong, Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Saudara Muhammad Yusuf bin Afdal, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi. Dato' Arthur Joseph Kuruk, Timbalan Menteri Sains dan Teknologi. Saudari Aiman Athirah Sabu, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Saudari Fuziah Saleh, Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup. Saudara Ram Karpal Singh, anak lelaki Karpal Singh, Timbalan Menteri Undang-Undang, Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi. Dato' Sri Huang Tiong Si, Timbalan Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Dato' Saraswati Kandasami, Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Dato' Muhammad Al-Amin, Timbalan Menteri Luar Negeri. Saudara Khairul Firdaus Akhbar Khan, Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan dan Seni dan Budaya. Seri Tio Ni Ching, Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital. Seri Lim Hui Ying, Timbalan Menteri Pendidikan. Saudara Adam Adli bin Abdul Halim, Timbalan Menteri Belia dan Sukan. Saudara Mustafa alias Muhammad Yunus bin Sakmud, Timbalan Menteri Sumber Manusia. Saudara Lukanisman bin Awang Sauni, Timbalan Menteri Kesihatan. Dato' Wilson Uga Kumbo, Timbalan Menteri di Jabatan
Perdana Menteri. Terima kasih.